Skuad futsal lelaki negara akan menerima suntikan ke jurulatihan ala Eropah sebagai persediaan ke kejohanan jemputan SAT International Futsal 2021 di Bangkok, Thailand pada 22 hingga 27 Mei ini. Ia bakal menjadi kayu ukur dalam mempersiapkan pasukan untuk ke Sukan SEA Vietnam 2021 hujung tahun ini. Jelas Ketua Jurulatih Futsal Kebangsaan Chiu Chun Yong, kem latihan pusat kali ini menampilkan 9 muka baru. Ini merupakan satu langkah jangka panjang bagi memberi pendedahan kepada pemain muda untuk mengharungi kejohanan besar seumpama ini. Langkah tersebut juga bagi mengimbang pasukan di semua posisi memandangkan semua pasukan yang akan menyertai kejohanan berada di ranking yang lebih tinggi dari Malaysia. Some new idea, new concept, also the new trend of futsal. I akan cuba implement dalam tim Malaysia untuk kali ini. But also on depend kita punya player punya quality, whether they can adapt and they can perform. So I have to very be careful with this. Antara negara yang dijangka memberi saingan sengit ialah tuan rumah Thailand, Iran, Jepun dan Uzbekistan.